Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurzi Pak Wan Dan saya Halim Muhammad menemani anda selama sejam dalam program Soal Jawab. Ya, Nurzi, program kita ini dihentikan seketika sebelum ini bagi memberi laluan kepada Temasha Sukan Si Kuala Lumpur 2017 yang telah pun berakhir. Dan sudah pasti pada malam ini kita akan membawakan isu seterusnya yang dikatakan agak hangat yang sedang berlaku di sebuah negeri di utara semenanjung tanah air dan isu ini kita akan ulas. Jadi uh, isu tu mengenai apa Nozi ya? Uh, sejak kebelakangan apa kebelakangan ini ya kita hmm. sentiasa didedahkan kepada isu uh, kilang penghasilan karbon haram di Sungai Lembu di Penanti Pulau Pinang kita juga tahu kesan daripada kehadiran kilang ini telah membawa implikasi buruk kepada lebih 500 penduduk di Kampung Sungai Lembu dan mereka terdedah kepada pencemaran udara selama lebih 10 tahun kerana kerajaan negeri Pulau Pinang dikatakan enggan mengambil tindakan terhadap kilang berkenaan yang didakwa menjadi sumber pencemaran. Ya Halim, ya. isu ini juga turut memberi kesan politik kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Dan kalau kita lihat Ahli Dewan Undangan Negerinya atau ADUN penanti dari PKR, Dr. Nurlela Arifin, kini dikecam oleh penyokong DAP kerana beliau dianggap memburukkan imej Kerajaan Negeri yang selama ini melaungkan slogan Cleaner Greener Penang. Jadi bagi membincangkan kesan, ala ala kesan alam sekitar dan juga kesan politik uh, kepada susulan pendedahan kilang haram Sungai Lembu ini, kami bawakan dua tetamu ke studio iaitu Profesor Dr. Maketab Mohamad yang juga pensyarah alam sekitar UTM Skudai dan merupakan mantan Presiden Pencinta Alam Sekitar dan juga Saudara Azmi Hasan yang tidak asing lagi dengan soal jawab adalah seorang geostrategis. Jadi selamat datang kepada kedua-duanya sekali. Selamat. Jadi seperti yang kita sebutkan tadi premis perbincangan kita pada malam ini ialah mengenai isu penghasilan kilang karbon yang membabitkan proses pembakaran habuk kayu di Sungai Lembu ya prof. Yeah. Jadi secara umumnya dan sebagai permulaan mungkin prof boleh jelaskan kepada penonton kita dan juga kepada kami berdua gambaran teknikal apa yang berlaku semasa proses penghasilan karbon itu sendiri apakah risikonya kepada manusia dan alam sekitar disebabkan operasi kilang karbon seperti ini. Uh proses uh, nak yang yang kita boleh bandingkan adalah uh, proses kita nak buat arang. Ah uh, maknanya uh, proses uh, di yang digunakan untuk membuat arang seperti di kawasan Sungai Sepetang dekat uh, Taiping umpamanya. Maknanya dia dia bukan pembakaran terus dia apa kita panggil in, apa incomplete combustion. Uh, di mana uh, bahan itu dibakar uh, tanpa oksigen. Jadi hasilnya adalah arang. Ini sama juga ini digunakan habuk gergaji, habuk daripada gergaji kayu, incomplete combustion jadi mengeluarkan uh, particulate itu adalah karbon. Ia tak habis lagi situ. Jalurnya dia akan melalui satu proses di mana dia jadikan activated carbon. Uh, jadi yang itu yang selalunya digunakan untuk yang oh, atau kata ironinya sikitlah. Hmm. Karena benda-benda ni adalah bagus untuk uh, apa ni untuk kontrol pollution seperti kalau untuk buat uh, cartridge untuk apa udara atau digunakan dalam uh, untuk apa ni membersihkan air begitu juga. Jadi yang isu pembakar incomplete combustion tu akan selalunya mengeluarkan uh, dua main produk banyak produk dia tapi dua saya bagi kepada dua lah. Pertama gas. Hmm. Gas hidrokarbon. Yang kedua kita sebut TSP lah bahasa Inggeris dia total suspended particulate yang halunya uh, kalau dia halus sangat tu dia ada macam tergantung dalam udara jadi benda-benda macam ni apabila kita hidu dia akan masuk ah mm -hmm. uh, selalunya kalau katalah tos, total kalau katalah gas tadi memang terus masuk kita punya paru-paru tapi apabila kita sebut TSP Halunya uh, dibahagikan uh, yang selalu kita ukur adalah mengikut saiz dia 10 mikron. Uh, lepas tu 5 mikron dan 2.5 mikron. Jadi yang besar tu lalu ni lekat kat trachea. Yang makin makin kecil dia akan terus masuk ke alveola dalam kita punya paru-paru. Yang akhir sekali 2.5 tu terus boleh masuk ke, ke, kita punya uh, apa ni uh, darah. apa dia akan apa ni masuk ke darah dia, jadi macam masuk dalam badan kita lah. Jadi kalau katalah uh, impact tu maknanya isunya benda tu mungkin be sikit tetapi kerana lama kita itu, maknanya kalau ya. ha 10 tahun dia tiap-tiap hari ya hmm. ha, begitu jadi itu yang menyebabkan kita takut sekali akan membawa kepada yang lemba, uh, impact kepada benda-benda uh, yang seperti barah uh, barah paru-paru dan sebagainya itu kita yang yang implikasi yang utama yang patut kita fikirkan mm jadi uh, prof juga eh seorang uh, orang kata apa pendokong kepada mm. alam sekitar ni. Mm. Yalah penjelasan yang diberi itu agak saintifik mm. dan juga teknikal. Mm. Jadi kita nak fahamkan kat sini. Mm. Jadi kalau begitu teknikal sekali sampai mm. prof bagi tahu mm. dah 10 tahun kita menghidu mm. udara mm. yang begitu. Jadi apakah syarat dan langkah yang wajib dipatuhi oleh kilang seperti di Sungai Lembu ini yang mm. membolehkan ia beroperasi sepatutnya secara selamat prof. Sebenarnya kalau kalau betul dia jadi halal tu hmm. proses dia kalau kalau dia dia nak buat tu dia akan berjumpa agensi-agensi yang lah hmm. termasuk PBT seperti MPSB. Hmm. Majlis Perbandaran Seberang, Seberang Perai macam tu. Jadi kalau kalau dalam pihak Jabatan Alam Sekitar kalau benda, -benda macam ni a uh, kerana tak perlu nak buat EIA kerana benda tu kecil hmm. tetapi kerana lokasi itu kerana dia punya implikasi kesihatan dan sebagainya sepatutnya dia membuat PAT kalau bahasa inggeris mengatakan apa tu preliminary site assessment atau pemeriksaan awal tapak jadi tak tahu tapak tu sesuai atau tidak jadi kalau kalau telah kalau dia bagi dia tahu kata benda tu boleh mencemar boleh menja, menja, apa ni mendatangkan mudarat, mudarat. kesihatan tak jauh daripada kampung sungai lembu sepatutnya kalau katalah secara halal maknanya lokasi itu sudah automatically terkeluar hmm. ha, tapi hmm. kerana isunya isu haram tu hmm. menjadi ya, yang selalunya yang yang halal haram kalau dalam kawasan uh, PBT selalunya PBT sendiri yang patut uh, hmm. berhak menutup awal-awal lagi ya hmm. ha, lokasi itu di lokasi yang kita kata sebut tadi dengan lah, lembu tu hmm. hmm. jadi prof ada menggunakan uh, perkataan implikasi kesihatan hmm. dan uh, sebab ini juga digunakan oleh uh, Adun dari adun penanti ya uh -huh. ahli Dewan Undangan Negeri Penanti daripada PKR uh -huh. Dr Nolela Arifin uh -huh. yang pernah mengusulkan di dalam Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang uh -huh. sendiri yeah. uh, tentang bahayanya kilang ini tetapi uh -huh. usul itu ditolak. Jadi ya masalah ini sebenarnya tidak seharusnya berlaku kerana ya umum mengetahui bahawa kerajaan negeri Pulau Pinang itu diterajui oleh DAP, PKR dan juga kini Pakatan Harapan. Jadi ya apa sebenarnya yang berlaku dalam isu ini? Mungkin kita boleh lontarkan soalan ini kepada Saudara Azmi dan saya tak mahu terperangkap dengan soalan saudara Azmi. <laughs> tapi bila saya cuba kaitkan apa yang Prof Mahkotap tadi disebut saiz saiz zarah tadi. Ya. Dulu rakyat Malaysia dia begitu sensitif pasal saiz ni. Tahun lepas, maknanya uh, bila dikatakan Malaysia, dikatakan jawab tak lansi pasal jurubu daripada Indonesia yeah, ya, tu, betul. dia cukup sensitif bila ya. jurubu tu datang. Ya. Sehingga kan semua orang faham tentang saiz-saiz Zara. Ya. Bila Singapura mengukur mengikut 2.5, dia kata kenapa Malaysia ukur 10.0. 10. Ya. Uh, jadi timbul perbalahan hmm. mengatakan bahawa Jabatan Alam Sekitar Malaysia cuba menipu rakyat. Hmm. Itu menunjukkan kita prihatin tentang hmm. saiz-saiz zarah. Hmm. Tapi masalahnya, apa yang berlaku di Sungai Lembu tu Prof Margaret, hmm. kita nampaknya tak sensitif. Hmm. Uh, nampak ramai yang tidak peduli sangat perkara ini hmm. Hmm. dan jadi mengaibkan lagi adalah ianya dipolitikkan. Mm. Jadi sepatutnya isu alam sekitar, mm. isu kesihatan tidak sepatutnya dipolitikkan. Setuju. Sebab tu saya tabik hormat mm. bila SPRM masuk campur mm. dengan harapan supaya isu ini tidak dipolitikkan. Betul. Tapi masalahnya dipolitikkan. Mm. Walaupun Halim cuba politikkan, <laughs> saya cuba nak menepiskan. <laughs> kan isu kesihatan ni sepatutnya rakyat memahami. Mm. Jikalau mm. kita sensitif, apa yang datang daripada negara jiran kita jurubu Indonesia tu. Yeah sepatutnya apa yang dalam kita kita lebih sensitif tak kira ideologi politik mana yes. itu sepatutnya setuju walaupun saya gembira sebab SPRM masuk campur mm. tapi saya uh, berasa kesal kerana saya melihat tindakan kerajaan negeri dan agensi-agensi berwajib itu berlaku satu ketidakpedulian terhadap undang-undang terutamanya kepada uh, rakyat yang sebenarnya tidak berdosa saudara azmi uh, ya itu datangnya tanggungjawab bukan mm. saja penduduk di Sungai Lembu sekitar itu mm. tanggungjawab seluruh rakyat Malaysia hmm. uh, sepatutnya dikatakan memberi tekanan hmm. uh, kepada kerajaan negeri kepada PBT hmm. supaya lebih peka terhadap hal-hal kesihatan hmm. uh, sebab itu kalau kita peka prihatin hmm. kita marahkan Indonesia kerana membakar sehingga uh, mengeksport jerbu-jerbu Kenapa kita tak boleh peka, prihatin tentang ya. apa yang berlaku dalam negeri ya. kita sendiri. Uh, Prof mak kita peka ha. atau tak peka fakta dan bukti telah pun dilontarkan ke hadapan kita ya. Okay. Uh, kilang ini kita dimaklumkan didakwa beroperasi 24 jam sehari hmm. secara haram hmm. sama lebih 10 tahun yeah. membabitkan pembakaran 2000 tan habuk kayu sebulan Betul. jaraknya pula 1 km dari kawasan hmm. kampung yeah. uh, yang berpenduduk 500 orang hmm. dan 500 m dari zon penampan untuk industri. Okay. Jadi secara profesional pada pandangan uh, Prof hmm apa yang prof dapat lihat daripada keadaan operasi kilang ini dari segi kesan yang kepada penduduk tadi kita membincangkan kesan secara umum ya. tapi daripada fakta yang kita dapat ini mungkin hmm. kita boleh dapat satu pengamatan secara profesional daripada prof kalau kalau kira maknanya kalau penduduk itu dah maknanya berada dalam keadaan berbahaya 24/7lah maknanya hmm. hanya nasib dia yang hanya akan bertukar apabila angin bertukar arah kalau katalah tu dia kata kalau kajian kalau buat PAT itu kita tengok apa yang predominan laluan angin tu kalau kita takut memang tiap-tiap hari kita tengok 6 jam ke 10 jam daripada kilang ke kampung kalau katalah dia orang bernasib baik maybe certain time dia pusing pergi di tempat lain tetapi saya takutnya masa dia tidur dia atau dia bekerja dia, dia hidup benda tu sama ada gas-gas hidrokarbon tu ke atau dia punya TSP tu berterusan. Jadi benda tu boleh jadi taklah banyak sangat. Ha yang isu saya nak bawa juga adalah ada tak pengukuran dibuat. Nah saya takut ini oh tak ada masalah apa tapi tanya balik ada pengukuran dibuat ke. Maknanya benda tu sama ada TSP atau gas tu memang boleh dibaca dalam lokasi di hmm. dekat kilang, di dalam kawasan kilang barangkali uh, setengah kilo daripada kilang atau di kampung itu sendiri. Jadi kita boleh ukur sama ada berapa tinggi TSP yang uh, 2.5 ke 5 ke 10 mikron tu atau gas-gas hidrokarbon yang pergi ke sana tu. Jadi kita boleh uh, tahu uh, apa ni uh, kalau mengikut sebab benda ni bukan benda baru. Dan literature kalau kita hidu berapa banyak TSP 2.5 sehari apa implikasi kesihatan nak kena kanser paru-paru lama mana dia punya tu banyak ada statistik yang bagi kita boleh cari uh, dia punya literature tu Dan research ni memang dah banyak banyak kali tak buat di Malaysia 100% tapi di luar negara tu ada bukan hmm. saja tak dia buat di Malaysia kerajaan negeri mengatakan hmm? tiada kajian yang dikatakan membahayakan penduduk ha, Sungai Lembu. Ah ha, kerana Sungai Lembu dikatakan ground zero, ha, Alim dan betul, uh, Nozi. ground zero. Dan kalau katakan ground zero kita pergi apa yang berlaku dengan penduduk Aceh, hmm. Kalimantan. Hmm. Di mana bila berlaku pembakaran mereka berada di situ. Hmm. Uh, jadi dikatakan itu dikatakan justifikasi mengatakan bahawa kalau kita hidup zarah-zarah itu hmm. dalam jangka yang masih lama, ia akan memberi kesan kepada ya. kesihatan kita ha, sebab itu saya rasa kita perlu sensitif dalam hal ini, Betul. Ha, kita ketepikan ideologi politik dalam hal ini pasal kesihatan, pasal alam sekitar sepatutnya tidak memainkan peranan ideologi politik, Betul. tapi masalahnya, ianya telah memainkan peranan, jadi ya. itu yang dikatakan masalah ha. besar sekarang Betul. ini Betul tapi uh, saudara Azmi dan juga prof eh uh, yalah ni hmm. macam you cakap tadi uh, isu hmm. alam sekitar ni orang kata apa merentasi sempadan hmm. politik apa jua pegangan hmm. uh, yalah kita di luar sana hmm. dan uh, ia juga menjadi satu isu uh, pencemaran alam sekitar ni menjadi satu isu yang uh, begitu ke depan sekarang ni maknanya hmm. bila kita kita tengok orang potong pokok pun kita dah rasa geram. you know potong pokok tepi jalan sebab nak besarkan jalan kita tengok orang potong pokok kita dah geram. Jadi uh, ini satu soalan saya nak nak lontarkan kepada prof eh. Mm. Uh, macam contohnya saya penduduk eh saya yes. seorang penduduk tinggal di satu kawasan yes. yang eh uh, terletaknya adanya sebuah kilang haram yes. dan saya percaya kilang yes. tu ada ada melakukan pencemaran alam sekitar. Okay. Jadi apakah uh, orang kata prosedur operasi standardnya atau SOP yes. yang harus diambil oleh pihak berwajib dan siapakah pihak berwajib yang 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 harus mengambil tindakan tu. Saya rasa benda ni yang kalau kita lihat balik kepada Sungai Lembu tu orang kampung dah buat semua tu. Dia buat laporan, dia buat petition, dia bagi tahu kepada ADUN penanti... ADUN penanti bawa ke dia punya Dewan Undangan Negeri. Maknanya prosedur tu sudah dibuat. Masalahnya apa tu the reaction tu tak mencukupi. Kalau saya sendiri Ya, sendiri kata dalam situasi yang sama saya akan pergi bukan hanya pergi dalam dalam segi prosedur yang apa mengikut undang-undang tapi kita sebagai civil society kita guna janganlah pergi bakar kilang apa tak tak macam saya kita guna media media, uh, alternate, alternate, sekarang Facebook. dalam oh, Facebook tulis blog dan sebagainya kalau saya sendiri duduk kampung Sungai Lembu saya tak akan berhenti sampai kilang tu berhenti Nah itu saya saya punya lah mengikut saya gunakan ilmu menggunakan kajian menggunakan apa tu kita bagi katakan kita buat petition bukan hanya di Sungai Lembu, petition seluruh Malaysia dan sebagainya jadi menggunakan metodologi civil society apa tu masyarakat bertemadun, masyarakat beradab kita guna ilmu kita untuk mengalahkan apa ni satu kilang yang haram tu. Sadar lah. Eh ah, ah, sorry Roger. Ah, okay, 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 Sebelum saya terlupa. Okay. Ah, masalahnya perkara itu semua dah dilakukan. Ah, Cuma ]nya, dia terbenti di dalam Dewan Undangan Negeri. Mm. Ah, sepatutnya dalam hal biasa dalam civil society kalau mm. mai mm. sepatutnya YB Nonela itu dianggapkan sebagai hero. Hero betul. Betul. Tapi sepatutnya betul. berlaku. Mm. Beliau telah ditekan, dikecam. Mm. Itu yang berlaku, itu yang dikatakan mm. mengaibkan sekali. Yeah. Beliau cuba memperjuangkan nasib dikatakan kesihatan Kampung. kawasan tempat pengundi beliau hmm. tapi telah dikecam dalam hari itu dia, dikatakan dia dia, dia dia membuatkan kerja itu. dia ha orang lain tak buat kerja mereka ha ya, masalah PBT ha. ni Nozi Halim ha. berada dalam tanggungjawab kerajaan negeri exco dia jadi apa kesan politiking ini terhadap rakyat yang mengundi kerajaan ini? Itu harapannya adalah dikatakan kita sensitif dalam hal kesihatan. jadi sepatutnya rakyat memberi tekanan kepada kerajaan negeri dalam hal ini supaya lebih peka terhadap perkara-perkara dalam hal itu. sebab itu saya melihat bila SPRM dikatakan campur tangan dalam hal ini bukan hanya bukan sangat nak pasal rasuah. orang fikir pasal rasuah tidak. Ini pasal tadbir urus. Sepatutnya pergi takbir cuai dalam tadbir urus bila satu kerajaan negeri itu cuai dalam tadbir urus itu dikatakan telah dikatakan sebagai satu bentuk tidak menjalankan kerja mereka incompetent Incompetent. tapi Incompeten. Incompeten, kalau tak tak berlaku kerana tebalnya ideologi politik terlalu tebal ha. mereka cuba menutup dikatakan tidak mahu sensitif dalam perkara ini Baik, kita nak berehat seketika. <laughs> Perdebatan panas dah sama. semakin panas. Lepas uh... ini kita nak melihat kepada kadar kematian akibat kanser sejak uh -huh. dua tahun lalu dan juga insiden kanser yang sedang berlaku ketika ini di kampung Sungai Lembu. Jadi uh -huh. teruskan bersama Soal Jawab, kita akan kembali selepas ini. Kembali bersama kami dalam program Soal Jawab pada malam ini yang mengulas isu mengenai kilang haram di Sungai Lembu, Pulau Pinang. Baiklah Nozi, saya cuba nak melontarkan soalan berkaitan politik nampaknya pandai-pandai <tuk> kita ni tak nak jawab. Cuba cuba nasib okay, Nozi okay. pula. Okay. Hmm. Ini separa politik. Bantu kami fahami birokrasi di sebalik insiden yang berlaku dan berlanjutan selama 10 tahun ini, mengapa pengarah Jabatan Alam Sekitar tidak dapat membuat satu keputusan untuk memberhentikan operasi dan menutup premis kilang haram ini? bagi saya jabatan alam sekitar telah melakukan apa yang sepatut dilakukan iaitu dalam mesyuarat negeri bersama-sama dengan ahli exco laporan telah dikeluarkan cuma kita tak tahu apakah laporan itu dan saya pasti laporan itu adalah mengenai status kilang itu dan tahap yang boleh membiayai kemisatan hmm. tapi bagi saya saya melihatnya walaupun orang panggil saya biru saya terlampau pekat <laughs> tapi saya melihatnya tanggungjawab terakhirnya adalah kepada PBT kerana PBT dalam sistem pemerintahan Malaysia dianggapkan sebuah, sebuah kerajaan sendiri. Yang mempunyai presidennya hmm. sendiri. Jadi PBT mempunyai tanggungjawab terhadap apa yang berlaku dalam kawasan mereka. Hmm. Jadi sebab itu dikatakan ada yang setengah menyalahkan kerajaan sebelum ini. Kerajaan Barisan Nasional sebelum 2008. Hmm. Ada yang menyalahkan Jabatan Alam Sekitar. Hmm. Tapi bagi saya PBT mempunyai tanggungjawab. Hmm. Tapi masalahnya... PBT juga tangan dia terikat. Dia bergantung kepada kerajaan negeri. Kerana kerajaan negeri mengawal apa tingkah laku PBT yang sepatutnya diambil dan sepatutnya tidak boleh diambil. Okey, kalau Nozi nak paksa saya cakap politik, saya cakap sedikitlah. Okay. Sebelum pilihan, pilihan raya umum 2013, Linus menjadi isu besar, menjadi senjata politik. Dikatakan bahawa kilang Linus di Gebeng, Kuantan itu amat membahayakan. Itu dikatakan senjata politik. Digunakan sehabis-habisnya. Lainas itu, nak dikatakan bahayanya, tak ada bahayanya, sensitivitinya sama dengan apa yang ada di Sungai Lembu. Jadi sepatutnya mereka yang dikatakan memperjuangkan nak menutup kilang Lainas di Gebeng itu, sepatutnya dikatakan memperjuangkan juga tutup kilang haram. Bukan saja di Sungai Lembu, tapi semua kilang-kilang haram, tak kira di Pulau Pinang ke, Selangor ke, di Kelantan, di mana sahaja, yang membahayakan alam sekitar yang membahayakan kesihatan sepatutnya PBT mengambil dikatakan lebih sensitiviti itu harapannya iktibar apa yang berlaku sekarang ni hmm. tapi sebenarnya tidak berlaku hmm. saya rasa prof hmm. mykatap sebagai bekas presiden hmm. uh, Malaysian Nature Society beliau hmm. agak terluka dalam hati beliau hmm. kerana beliau telah memperjuangkan isu begitu lama hmm. ya dan prof juga banyak bergelumang dalam isu-isu ini dan orang-orang hmm. seperti ini jadi hmm. Kenapa tidak satu-satu agensi itu mempunyai kuasa mutlak tersendiri apabila melihat sesuatu potensi bahaya mereka boleh bertindak secara solo dan menghentikan apa yang sedang berlaku di depan mata. Bo Bo boleh sebenarnya kalau jabatan alam sekitar boleh tetapi macam dia become apa tu solo lah jadi solo fighter. Karena apabila selalunya kalau kata bateri titik satu negeri hmm. yang menjadi pengerusi jatam kuasa alam sekitar adalah a, seorang uh, adun yang dipilih ESCO ESCO alam sekitar macam uh, YBP hmm. jadi dia dia yang mengurusi maknanya uh, apa dalam mesyuarat tentu alam sekitar yang dia buat sebulan sekali ke dua minggu sekali ke tapi isu ni mesti akan timbul uh, dia kata mesti ada konsensus apa yang nak buat tetapi jabatan alam sekitar kalau dia nak memang boleh buat dia memang ada hak tetapi takutnya dia isolated lah. So macam macam saya katalah kadang-kadang pengarah negeri ni Kadang-kadang dia macam orang Melayu kata, apa ni kalau ditelan mati mak, di mati bapa, mana dua salah dua-dua salah. jadi tetapi secara safe-nya jangan buat apa. Itu yang ada yang menjaga melerek sampai 10 tahun tu. Mm hmm. kerana memang PBT saya tak saya tak dinai, memang PBT adalah berkuasa. Sebab dia, tapi dia selalu yang yang Twitter buka sebab karena dia menjaga halal haram satunya benda dalam dalam kawasan dia. Jadi hmm. kalau lala kawasan MPSP, rumah haram. Ha, patutnya rumah mana rumah stingan dia runtuh. Ha, gerai haram dia runtuh. Sama juga lah. mana dia ada lemah biliwe ya, ha, perbincangan. Karena macam kita tanya bawa isu politik. Politically it is not correct, not easy hmm. to buat. Hmm. Kalau runtuh, parti yang penyokong parti dia ha kelangkabut jadi hmm. jadi isu isunya uh, yang haram patutnya as dari awal lagi pihak PBT uh, MPSP patutnya uh, akan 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 menjalankan tugas memberhentikan sama dengan kilang-kilang apa ni ah uh, karbon ini patutnya dia berhentikan hmm. nah atau cuba menghalalkan nah kalau dicuba menghalalkan Bekali jabatan alam sekitar akan tolong uh, mengajar bagaimana nak kontrol pencemaran dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab so, banyak interaksi tu maknanya oh kalau halal oh kena DOE akan masuk Sebuah kontrol dia tak boleh kontrol. Karena saya tengok kalau dia katalah uh, pembakaran tu adalah open pit. Kalau nak kontrol tu dia kena buat structure yang lebih mahal. Uh, jadi itu isunya isu perniagaan akan ditengok uh, untung rugi. Kalau aku buat semua ni cantik-cantik uh, tak untung. Uh, itu menyebabkan Kata tadi melerek sampai lebih 10 tahun. Mm -hmm. Prof tetap. Hmm. Nampak gaya Nozi tak puas, tak puas hati. Saya masih tak puas hati. Tak puas hati. Tak, ha. macam ni, sekarang kilang tu dah ditutup. Hmm. kerana tindakan daripada Jabatan Alam Sekitar hmm. menggunakan peruntukan yang sedia ada. Hmm. Itu pun setelah SPRM masuk. Yes. Saya ambil contoh satu lagi lah Nozi. 3-4 tahun lepas di lodging Kelantan, kat Gua Musang di mana penebangan dilakukan secara berleluasa sehingga banjir lumpur berlaku pada ketika itu. Jabatan Perhutanan tak boleh buat apa-apa. Dia tahu. Dikatakan perkara itu tidak boleh dilakukan kerana itu adalah dikatakan atas bidang kuasa kerajaan negeri. Jadi itu sebab itu politik datang bermain dalam perkara ini. Sebab itu dia katakan sebagai kita sebagai masyarakat yang civilized sepatutnya menggunakan tekanan kepada kerajaan negeri ke kerajaan persekutuan ke tak kira siapa supaya hal alam sekitar dikatakan tiada kompromi sepatutnya berlaku tapi kita belum sampai ke peringkat itu tapi prof kita melihat dialah mengambil skop pulau pinang tu sebagai sebuah negeri okey kita ambil pulau lah hmm. di pulau pinang tu kan ah ialah ini banyak isu alam sekitar yang dibangkitkan pembangunan tak terkawal yang baru-baru ni pun ada bantahan nak bina jalan di hmm. apa di di Batu bukan Batu fringi, di adalah di satu kawasan batu kawan. Yang, uh, bukan uh, saya lupa nama kawasan tu yang itu. terpaksa buat reclamation uh, uh, penambahan tanah yes. jadi okay. uh, bila perkara ini berlaku kita melihat uh, bahawa uh, iyalah aduan dah dibuat tapi, tapi bila SPRM SPRM bukan kaitkan dengan rasuah kan tapi alam sekitar is jabatan alam sekitar yeah. uh, tapi bila nampak bila SPRM tu masuk yeah. bertindak baru semuanya nampak besar yeah. oh ni rasuah ni rasuah dan uh, yeah, bagi ha. saya bila SPRM masuk tak semestinya ada perkara dia katakan rasuah hmm. uh, sebab sukar dikatakan untuk dibuktikan berlaku hmm. dikatakan rasuah antara exco umpamanya hmm. ataupun dengan uh, tuan punya kilang hmm. uh, tapi kita boleh masuk SPRM boleh masuk tentang urus cuai tabib. tentang urus, urus tadbir hmm. jadi itu yang sepatutnya dilakukan hmm. sebab saya rasa dua minggu lepas SPRM dengan beberapa NGO environment hmm bekerjasama itu tentang oh. alam sekitar apa nama e-tech di sini e-tech ah e-tech ya. jadi itu sepatutnya dikatakan SPRM sekarang ya. mereka lebih sensitif peka kita tentang hal-hal dua belah bulan ya, ya tentang hal-hal alam sekitar ya. ah, jadi jangan kita silap faham bila SPRM masuk ininya rasuah tidak Mm. ianya ada kena-mengena dengan takbir urus dalam mengurus sebuah negeri mm. jadi sepatutnya kita sebagai rakyat dikatakan pengundi, dikatakan memaksa memberi tekanan kepada kerajaan tak kira kerajaan mana, supaya mereka lebih peka dalam perkara-perkara yang alam sekitar mm. ini. Tapi Saudara Azmi, mm. kalau macam itu, ialah nak nampakkan adanya tindakan daripada pihak berkuasa itu lepas ni apa isu pun, pergi ke SPRM je lah <laughs> you know? <Ber> <tid> sebenarnya ha. SPRM sepatutnya baru nampak, a, baru nampak tindakan. SPRM sepatutnya patutnya akhir sekali sebenarnya mm, mm. apabila sampai dah tak boleh buat apa macam di Sungai Lembu tu mm. berkali-kali kena masuklah mm. tak, tapi benda-benda yang pasal alam sekitar ni yang kita tengok bukan hanya aa, nak tengok Sungai Lembu tu yang yang saya takutnya di Malaysia ni sudah jadi aa, standard praktis mm. di mana-mana negeri yang isunya ada saya sebut sebagai environmental injustice mm. mana ketidakadilan dalam isu alam sekitar umpamanya kata kita tengok sungai lembu tapi tengok balik kita fikir balik uh, isu di bauxite di kuantan rasa hmm. kata ibrahim justice kena apa yang mendapat untung hmm. orang lain bukan duduk dalam kuantan barangkali kata di luar kuantan tetapi yang menerima impak adalah orang kuantan selalunya orang miskin hmm. tapi kita tengok juga yang mendapat untung sedikit hmm. yang mendapat impak ramai hmm. miskin Patutnya benda ni. Kalau katalah kita fikirkan sebagai satu negara uh, civil society, uh, apa tu bertemadon, uh, apa ni satu uh, masyarakat bertemadon, sepatutnya benda ni tak terjadi. Kita nak jaga, patutnya kita jaga rakyat kita yang miskin. Tak kira the downtrodden must be taken off, Care off. Bukan, hmm. bukan kita tengok hanya, oh orang kaya kaya kita jaga. Hmm. Hanya hanya melihat orang kaya saja. Hmm. Ha, itu sepatutnya. ...yang patut kita buat. Satu soalan saya akan tanya. Hmm. Kalau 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 katalah tak mau politik hmm. tapi a little bit be a little bit more religious lebih kepada keagamaan. Hmm. Kalau Rasulullah ada apa dia buat? Hmm. Ha itu big question sebab kita apa bila berkhutbah hari Jumaat ada kata kita tu reference kalau kita bergaduh tengok al-Quran, tengok Hadis. sunnah. Ha sunnah Rasulullah all the Hadis. Apa -apa. Hadis. jadi kalau jadi macam ni saya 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 tak tahu balingkan soalan balik kalau Rasulullah ada apa dia buat di Sungai Lembu. Ha, kita fikir balik. Karena yang itu ha, benda yang patut tak terjadi karena ketidakadilan itu terjadi kepada 500 rakyat. Nah, mm -hmm. tak kira agama apa, tak kira mm -hmm. bangsa apa. Ha, kalau Rasulullah boleh jaga orang Yahudi, kita bangsa lain pun kita kena jaga agama tak kira itu. Mm -hmm. Jadi isunya macam mana ha, kita nak balance benda ni? Ha, kalau kata tengok Sungai Lembu, tengok isu di uh, Boksai di kuantan. kuantan tengok pembalakan di gua musang gua musang ah ha, yang terbaru ni saya pergi pembalakan di ulu mahang gunung inas ah ha, mana-mana jentulah maknanya orang yang dapat untung tu tambah terlampau sikit dan tak tahu pun impak terjadi yang orang kampung Memusibah tu semua bermacam impak ah hmm. musibah ha, itu kita rasanya terlalu banyak sangat yang environmental injustice di dalam Malaysia ni terjadi Bukan hanya di Sungai Lembu tetapi seluruh Malaysia. Kita nak bercakap tentang uh, insiden ataupun kes kanser uh, yang dikaitkan hmm. dengan uh, Kampung Sungai Lembu. Hmm. Penolong Ketua Kampung sebelum ini ada mendakwa tujuh orang muda di kampungnya telah hmm. meninggal dunia dalam jangka masa dua tahun kebelakangan ini akibat kanser. Hmm. Juga adun penanti Dr. Nulela Arifin ada mengeluarkan kenyataan baru-baru ini yang turut disokong pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang hmm. iaitu Datuk Dr. M. Sukumar bahawa 11 daripada 500 penduduk yang terjejas di Kampung Sungai Lembu itu uh, menghidapi kanser. Hmm. Adakah Prof melihat kebarangkalian perkaitan hmm. ataupun korelasi antara hmm. insiden kanser hmm. dan kilang haram itu? Jadi kalau secara teknikal kita kena cek dulu kanser apa Takut kanser tu sama ada uh, ada bersangkutan dengan kanser yang, uh, yang isu dengan darah atau dengan paru-paru sebab kita masuk melalui paru-paru tapi lepas tu kita pergi kepada apa saluran darah. Jadi kena cek tu technically. Tetapi kalau kita kelas 11 ini nak main statistik sikit lah ya. 11 per 500. Malangnya statistik uh, untuk kanser digunakan adalah dalam 10,000. Jadi kalau dalam kita kata 10,000 kena kali 20. Alright. Kalau kali 20, maknanya kita case ini sepatutnya menjadi 220 per 10,000. Selalunya 10 per 10,000 dah banyak dah. Hmm. Maknanya ini kalau betul-betul memang sangat-sangat tinggi. Hmm. sepatutnya kalau kalau katalah pihak KKM Kementerian Kesihatan ada statistik statistik ini mengapa dia eh, apa tak buat apa-apa didn't take action kerana itu red flag statistik oh ini kanser kampung sungai lembu kanser lang kanser sungai lembu kena apa tu maybe apa ni benda-benda yang kanser-kanser yang related tu, maknanya kalau katalah mereka ada statistik apa mereka patut buat benda ni kena koordinat mana bukan KKM sajalah oh, kata ini adalah mesyuarat. Tentu KKM adalah juga adalah ahli dalam datang kuasa alam sekitar negeri. Jadi patutnya bawa kepada apa nama YBP sharing itu ha. Patutnya take action sebab sekarang kita tahu ha, secara saintifik kalau betul lah check kena check kata-kata kanser -kata tu. Benda ni maknanya kalau kita tahu akan membawa mudarat kepada rakyat, maknanya menyebabkan kematian dan sebagainya dan kita tak tahu tak tahu lagi semua cases lagi yang case yang akan datang kemudian berkali setahun dua tahun pada sekarang ramai lagi sebab yang disebut oleh uh, apa ni YB Nole, Dr. Nelah mengatakan yang mati adalah muda. Umurnya sepatutnya masih ah ha, umur 30-an 40-an masih sihat lagi tiba-tiba meninggal uh -huh. kerana kanser. Ha, jadi ini patutnya flag tu statistik sebagai red flag yang patut dia dia orang masuk awal-awal lagi. Tu kata tu kalau uh -huh. kalau perlu sama ada tutup kilang atau katalah kilang tu so powerful kita minta orang-orang yang berkenaan apa semua tu maybe 500 pindah bagi Samuel tempat lain. Mhm. Okey, saya nak lontarkan satu soalan kepada saudara Azmi eh. Jadi ya kita melihat ialah walaupun kilang di Sungai Lembu ini dah ditutup, okay. kan? tapi kelihatan seperti isu ini menimbulkan banyak persoalan. Maknanya yang PKR-nya bergaduh dengan DAP, DAP bergaduh dengan PKR yang BN pula melihat ia satu political mileage. Yeah. you know ada pandangan saudara Azmi sini apakah persoalan utama yang harus dijawab serta diterangkan pihak bertanggungjawab kepada orang ramai tentang isu ni uh, secara umum dan khususnya kepada penduduk kampung tu ialah dia orang masih tertanya-tanya eh apa ni yang ni mati ditutup, tutto mm. 10 tahun aku hirup yeah. apa udara Atau macam ni yang ya. patut dijawab ha. tapi tak dijawab uh, hmm. ya yeah, betul uh, nozi kena bertenang sikit nozi <laughs> memang uh, bukan saja nozi yang terasa terkilan <laughs> saya pun terasa terkilan <laughs> apa yang berlaku di depan mata itu Uh, seperti kata Prof Margaret tadi statistik dah ada mm. uh, bukan saja orang ramai perlu sensitif bukan saja mm. orang politik perlu sensitif mm. tapi agensi kerajaan juga dikatakan perlu sensitif mm. uh, dalam hal ini seperti yeah. Prof Margaret katakan tadi mm. KKM Kementerian Kesihatan Malaysia umpamanya mm. statistik itu dah ada di situ mm. uh, jadi sebab itu dikatakan bahawa kena perlu dibuktikan bahawa setiap kerajaan negeri sejak kerajaan persekutuan, tuan dasar yang dibuat sama ada oleh PBT ataupun tidak itu adalah untuk kepentingan rakyat. Jadi perkara ini dikatakan telah tercalar kerana begitu terang sekali bertahun-tahun dikatakan dikatakan aduan telah dilakukan malah adun PKR sendiri telah dikatakan merasakan meluahkan dikatakan keresahan beliau sendiri tapi sebaliknya mendapat tamparan yang hebat jadi itu dia katakan bahawa rakyat merasakan tahap kepercayaan kepada bukan saja kepada orang politik hmm. tapi juga kepada agensi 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 itu dalam melakukan tugas mereka dikatakan berada yang agak bawah sikit ke bawah. Jadi itu yang dikatakan kalau Nozi bertanyakan apa yang patut dilakukan buktikan. Kita gunakan Sungai Lembu ni sebagai dikatakan katakan case study bahawa sesuatu yang baik boleh keluar daripada situ. Hmm. tapi setakat ini belum lagi berlaku. Masih berlaku lagi percaturan politik siapa nak dapat manfaat siapa hmm. nak hentam siapa masih berlaku jadi itu hmm. yang sepatutnya dikatakan kita sebagai civil society dikatakan memberi tekanan kepada pihak yang bertanggungjawab mungkin nanti point tu kita nak ulas selepas kita kembali berehat seketika jadi teruskan bersama dengan kami di mana kita akan ulas lagi dengan lebih terperinci mungkin kita akan sentuh sikit pasal politik eh boleh lebih sikit politik okay. ya okay. jadi jangan ke mana teruskan bersama kami selepas ini Bertemu kembali. Malam ini kita membincangkan tentang isu kilang haram di Sungai Lembu, Penanti. Dan uh, soalan pertama saya ditujukan kepada kedua-dua ahli panel. Uh, kita tidak ada satu uh, kes kajian di Malaysia di mana kita melihat uh, apa civil society atau masyarakat awam ataupun penduduk yang terjejas sendiri dengan isu-isu berkaitan alam sekitar mengambil tindakan mahkamah terhadap mungkin uh, uh, pemilik kilang ataupun agensi-agensi bertanggungjawab dalam kes-kes yang berlaku seperti mana dengan kes sungai lembu. Jadi apa yang boleh dilakukan sekiranya rakyat yang terjejas ketika ini ingin mengambil tindakan mungkin dari segi compensation kompen untuk perubatan dan sebagainya jika dapat dibuktikan yang ada korelasi antara kanser dan juga penubuhan kilang haram ini. Uh, Prof Maketab, Ya. Lho. Saya dulu. Okey. Uh, macam ini Nozzy, uh, untuk melakukan katakan uh, saman sivil umpamanya. Ianya banyak berlaku di Amerika Syarikat kerana mereka ada dikatakan a uh, caranya apa dia katakan perbincangan hmm. problem kat dia class action suit hmm. umpamanya satu badan NGO dikatakan uh, memfailkan saman di mahkamah hmm. atas pihak kepada ketika pengisap rokok hmm. umpamanya hmm. kepada pengilang ataupun pembuat pembuat hmm. rokok itu telah dilakukan hmm. tapi di Malaysia belum-belum dikatakan ada dikatakan seperti Nozi sebut tadi eh kes kajian ataupun presiden sebelum ini tidak ada dilakukan hmm. tapi apa yang saya nampak ini kalau hendak dilakukan boleh tapi dilakukan oleh penduduk Sungai Lembu tersebut hmm. yang terjejas secara langsung memfailkan saman secara berkumpulan hmm. ataupun secara peribadi... Hmm. ...bukan terhadap pemilik kilang itu saja... ...tetapi terhadap Jabatan Alam Sekitar, yeah. terhadap PBT... ...ataupun Kerajaan Negeri kerana cuai dalam dikatakan menjaga takbir urus... ...dalam bentuk Betul. hal itu. Hmm. Sebabnya kalau nak buktikan dalam bentuk takbir urus... ...lebih mudah lagi di mahkamah. Lebih mudah hmm. kerana bagi saya nampak terdapat kecuaian dalam hal ini. Yeah. Jadi itu boleh dilakukan tapi memang betul saya aku Nozi belum ada dikatakan kes-kes umpama kes. sebelum ini tidak berlaku kes mungkin kajian. sungai lembu dikatakan boleh dijadikan kes penentu ataupun kes permulaan hmm. di mana rakyat mengambil tindakan mahkamah bila dikatakan kesihatan mereka ataupun alam sekitar terjejas yes. itu mungkin bagi saya boleh dilakukan hmm. baik class action ni selalunya yang kita tahu memang apa tu yang peminat-peminat John Grisham akan tahulah mm -hmm. itu memang American punya uh, legal system. Tapi uh, rasanya dia ada pros and cons macam mana pula. Uh, kerana kadang-kadang benda-benda uh, yang remeh pun dia orang buat juga. Mm. Kalau benda macam ini bukan benda remeh kerana ada statistik dan sebagainya. Maknanya boleh dibuat. Maknanya kalau tak 500 pun menjadi 200 daripada penduduk Sungai Lembu boleh uh, menyaman secara class action suit. Terhadap kilang berkenaan. Satu lagi yang saya nak suggest ini. Hmm. Masih dalam parameter civil society. Hmm. Tunjuk perasaan depan kilang setiap hari. Hmm. Ha macam tu. Boleh kita hmm. buat secara aman. Hmm. Secara aman. Jadi publicity dia lebih tinggi. Ha macam tu tunjuk perasaan tunjuk dengan sepanduk dan sebagainya. Ini macam mana Korea? Jepun. Nah, dia kalau dia tak tahan dia pergi tunjuk perasaan tujuh perasaan tapi aman tak ada nak bergaduh apa semua tapi menentang hmm. apa yang terjadi sebab kilang tu haram dia ada hak untuk tujuh perasaan hmm. kalau, kalau kilang halal pun dia ada hak tak kalau kilang haram lagi lagi boleh buat jadi ada metodologi kerana apabila kita lihat tadi apabila uh, adun penanti uh, YB uh, Dr. Nella buat menceritakan kes bawa bukan sekali banyak kali dalam dewan undangan negeri bukan saja dia apa orang tak bukan hanya tak mau dengar dia kena marah pula. Jadi jalan akhir adalah tunjuk perasaan dan sebagainya. Tapi kita halnya tunjuk perasaan ni bukan jajahan budaya kita lagi, perkara sensitif. Nah, sensitif, perkara sensitif. Ha. Tetapi, tapi ya. secara aman patut kita ya. boleh buat. Tapi tapi ha. hakikatnya adalah tekanan perlu diberikan. Ha begitu. Model tekanan hmm. berikan bukan saja kepada hmm. ahli politik hmm. tapi agensi-agensi yang berkaitan itu perlu ada tekanan. Itu yang saya kata tadi, kalau katalah secara sekarang dengan adanya media alternatif, mm -hmm. menggunakan blog, menggunakan Facebook, apa, ni, FB mm -hmm. dan sebagainya, oh, yes. kita boleh guna yang itu. Apa, ni Selain mm -hmm. yang tunjuk perasaan apa semua, itu lebih lebih civil lagi mm hmm. kita metodologi itu. Jadi orang tahu apa yang terjadi. Mm -hmm. Tapi sekarang kita membincangkan dalam soal jawab ini adalah secara civil society juga. Sebab yeah. kita dibenarkan, membincangkan isu ini. Hmm. dia kata, oh, lepas ini kena cancel soal jawab. itu lain punya cerita. Lah. <laughs> okay, baiklah, Fauzi. Ya. Saya juga ada persoalan ini. Sungai Lembu berada dalam uh, don penanti dan juga dalam parlimen Pematang Pau. Mana kedua-duanya wakil rakyatnya, lah, Dr. Nolela Arifin hmm. dan juga... Ahli Parlimen Pematang Pau, Datin Seri Dr. Wan Azizah. Hmm. Kedua-duanya diwakili PKR, hmm. Parti Komponen dalam Kerajaan Pakatan Harapan di Pulau Pinang lah, yang diterajui oleh DAP. Hmm. Jadi nampaknya mereka langsung tidak mengambil endah tentang isu ini. Biasalah apa, tuding jari sana-sini. Hmm. Apakah sebenarnya peranan PKR? Uh, dalam kerajaan negeri Peropinang mungkin saudara Azmi boleh melontarkan pandangan pandangan politik yeah, pandangan yeah. politik uh, saudara ini tak puas hati kena <laughs> jawab juga kena juga kan? jawab juga yeah. hal politik ben betul hmm. Alim. Hmm. okey betul ah hmm. uh, dia dikatakan wakilnya Dr YB Nolela hmm. daripada PKR hmm. dan ada ahli parlimen juga daripada hmm. dikatakan PKR jadi ini isu dikatakan isu politik hmm. Uh, jadi kedua-dua belah pihak dan barisan nasional tidak dapat dinafikan menggunakan isu ini tidak dapat dinafikan uh, telah isu ini telah dipolitikkan uh, jadi maksudnya kalau kita nak kalau nak jawab juga soalan doktor saudara Halim tadi memang betul kecuaiannya adalah bukan kepada don penanti kerana beliau telah berjuara yeah. rasa tidak puas hati dan dalam hal ini permata pauh juga dikatakan cuai dalam hal ini dan amat mengaibkan apabila Presiden PKR itu sendiri tidak dikatakan memberi kenyataan yang yang dikatakan yang boleh memuaskan hati penduduk-penduduk Pemahatan Pau jadi perkara ini berkait dengan politik, Fahlin padanya hmm. kita tidak boleh harapan menggunung sangat hmm. untuk menunggu Datin Wan Azizah hmm. mengkritik kerajaan negeri saya pasti perkara itu tidak berlaku hmm. uh, kerana ini adalah hal politik kita tak boleh hmm. naif dalam perkara itu hmm. uh, tapi masalahnya kalau nak dipersalahkan secara halim benar, benar betul kerajaan ataupun ahli parlimen itu sendiri dikatakan uh, sebaiknya dikatakan menerajui isu ini hmm. tapi sebenarnya kerana menjaga kepentingan politik hmm. ianya tidak diterajui kerana kalau dibising jadi macam webinar lah hmm. jadi itu hakikatnya hakikat permainan politik pencaturan politik. Tapi jenis politik apa? Amalan-amalan demokrasi apa yang, yang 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 nak dibawa dalam Pakatan Harapan dalam isu ni? Saya saya sebut satu politik Saya boleh sebut. sebut, ha? sebut. Isunya isu, isu sekarang ni kita kita punya politik demokrasi yang tak matang. Mhm. Mm ha so, sorry saya sebut macam ni. Mm. Kenapa? Kalau katalah demokrasi yang matang, saya kena banding dengan Amerika Syarikat. Saya duduk sana 11 tahun. Isunya dia boleh dia boleh menentang parti punya sendiri hmm. dan pada pilihan raya yang seterusnya dia tak akan dibuang kerana kerana dia kata ah itu your opinion pendapat kamu hmm. ah, tetapi cuba buat di Malaysia hmm. ah cuba buat kata menentang parti ah, kutuk parti ni tak lama ah tak dicalonkan di PRU tak ada nak jalungkan mana politik kita masih tidak matang we are not mature ah itu yang masalah kita utamanya dia takut Ha, kerana, kita tak boleh buat kata Wan Azizah tak mau tak mau bunyi apa? Terano memang bukan budaya Malaysia hmm. ha, menentang dalam. Kalau dia Amerika Syarikat dia boleh mengundi menentang parti. Orang tahu dia undi apa dalam dalam kongres dan sebagainya. Hmm. Ha, tapi orang masih sayang dia juga. Hmm. Ha, apabila PRU dia orang beberapa tahun kemudian masih dipilih masuk kongres, masih dipilih masuk hmm. senat walaupun menentang parti. Hmm. Karena dia, dia bukan ha, Kena ikut. You have to toe the line. Kena ikut, tak? Ha, itu kata tu. Kita punya kematangan politik kita masih di tahap rendah. Tapi bagi saya pro Meketap, Nozi dan Halim, kita ada masa lagi. Ada, ada, ada. Uh, paling tidak saya katakanlah bahawa apabila YB Nonela dicela sepatutnya rakan-rakan beliau hmm. dan paling dekat rakan beliau adalah ahli Parlimen Pematang Pau hmm. sepatutnya setidak-tidaknya menunjukkan rasa simpati kepada YB Nolila hmm. tapi langsung tidak ada daripada Datin Wan Azizah. Ya, saya harap Alim dah puas hatilah hmm. sebab ah. dia <laughs> juga sebut Datin Wan Azizah itu. Ya. Memang hmm. tidak berlaku. Hmm. Saya lihat hmm. YB Nolila keseorangan dalam ya. hal ini. Sebab itu awal-awal beliau menyatakan, datang pru 14 beliau tidak akan bertanding kerana beliau tahu beliau tidak akan dicalonkan jadi itu dikatakan sistem politik kita tapi sangat rugi untuk rakyat Malaysia orang seperti baca Donella kita nak dia berani apa kata apa ni, melawan menongkah arus Nah itu kita patut sokong kerana dia nak jaga rakyat bukan nak jaga diri dia sendiri jadi apa yang boleh diperkatakan tentang dominasi DAP ini dalam kerajaan demokrasi Pakatan Harapan ni? Bukan saja di Pulau Pinang lozi, di Selangor pun Sambung dominasinya juga. adalah DAP. Hmm. dan bagi mungkin kita tak sebut DAP dalam hal Sungai Lembu tu, hmm. tapi dikatakan itu dikatakan DAP cuba menjaga dikatakan kekuatan politik mereka. Hmm. Jadi dengan itu harapan saya lah penyokong-penyokong DAP melihat Siapakah kerajaan mereka, siapakah pemimpin politik mereka Adakah pemimpin politik mereka hanya menjaga kepentingan parti Ataupun menjaga kepentingan rakyat Itu harapannya Memang betul, memang di kerajaan dominasinya Pakatan Harapan ke Pakatan Rakyat dominasinya DAP Itu dia katakan, jadi harapannya adalah pengundi katakan Lebih celik dalam hal ini betul. Aa, Supaya celik betul. dapat memberi tekanan kepada ahli-ahli politik mereka Dan perkara ini saya katakan secara umum Bukan saja kepada DAP, termasuk kepada PKR, ke, kepada AMNO, ya. ke, kepada amana bersatu ke semuanya. Maknanya, kematangan politik bukan hanya kepada orang politik, bukan ahli-ahli politik juga kepada rakyat buat pilihan sebaik yang boleh. Baik. Baik, saya nak tanyakan berkenaan dengan polisi Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang Halim tadi kita ada bincang ya. berdua ya. untuk tidak meroboh struktur haram sebelum tahun 2008. Jadi adakah polisi ini masih relevan untuk diteruskan memandangkan apa yang telah berlaku dengan isu Sungai Lembu? Ya, Nuzi. Bila Kerajaan Pulau Pinang dia katakan, mengumumkan polisi itu, itu hanyalah helah mereka dikatakan ya. untuk menjaga periuk nasib mereka. Mereka tak nak, dikatakan... Mencucuk sesuatu yang dah ada status quo itu. Jadi sepatutnya bila polisi itu diumumkan, sepatutnya rakyat bangkit. Kenapa kepentingan dua, tiga kerat dijaga, pemilik-pemilik struktur haram itu dijaga dan untuk menjaga kepentingan parti politik mereka, itu polisi sudah lama dah. Tapi masalahnya 2013, mereka berkuasa lagi. Jadi polisi itu kalau kita kaji, lihat sebenarnya adalah satu strategi untuk menyalahkan kerajaan sebelum ini. Itu strategi mereka. Kita jangan termakan dengan polisi itu. Menjadi tanggungjawab kerajaan negeri. Menentukan bahawa setiap struktur haram itu mesti dihalalkan sebab ia mungkin dikatakan boleh mengganggu keselamatan. Mungkin struktur itu tak betul. Jadi itu dia katakan bila polisi itu dinyatakan sepatutnya rakyat bangkit. Sensitif. Tapi ini tidak berlaku. Itu dia katakan, ia memang tak berlaku. Langsung tidak berlaku. Bila kerajaan masuk saya tidak berlaku bangkit kepada rakyat Pulau Pinang yang mengundi kerajaan mereka langsung tidak berlaku. Sebab itu dia katakan oleh kerana ideologi politiknya terlalu tebal hmm. dia tidak melihat keburukan-keburukan dia hanya melihat paling penting nak menjaga kerajaan negeri, menjaga parti sokongan mereka. Adalah itu yang amat menyedihkan yang berlaku sekarang ini. Nah, uh, Prof Makita, yes, uh, walaupun kita cakap mengundi dengan pintar dan bijak, saya ingin tekankan di sini yang persoalan yang kita bincangkan pada malam ini bukanlah kita menyokong mana-mana parti dan sebagainya. Kita bercakap secara umum tentang so umum. environmental injustice. Yes. Tak kira kerajaan ini ke kerajaan itu, bila kita nampak sesuatu yang tak kena di mata, kita harus bertindak sebagai Betul? civil society ya. Jadi yeah. saya nak tekankan Betul? itu pada malam ini. Jadi bila Prof Mak kata ungkitkan bauxite, ah itu dikatakan yeah. dalil yang apa yang Nozi cakap. Tadi. Ya. <laughs> Cuma sekadar mengingatkan. Baik, uh, Prof, katakan anda sendiri salah ha. seorang penduduk di Kampung Sungai Lembu. Ha. Apa yang akan Prof lakukan dan apakah perasaan Prof sendiri? Saya marah. Saya sebagai katalah saya rakyat biasa, saya akan rasa perasaan marah kerana benda ni maknanya uh, macam Prof sebut tadi, uh, isunya awa pada eh, dalam apa isu eh, extreme environmental injustice 10 tahun yang orang yang mendapat benefit tu sangat sedikit orang limok bandingkan 500 orang plus orang di Sungai Lembu sepatutnya benda ni dah lama dah di di apa ni di apa ni kita punya betulkan keadaan jadi saya sangat marah kerana apa itu, apa nak isunya apa nak ada Benda bendanya kita nak apa solution kita tak nak tahu apa apa yang, yang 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 kerajaan negeri yang akan buat apa yang PBT patut buat hmm. kalau kalau yang haram tu sama ada halalkan atau tutup jadi patutnya benda ni dah dah apabila apa ni kita dah tahu dah terbongkar masalah dia dan patutnya sudah sudah tak jadi tak jadi isu dah tadi sepatutnya hmm. kalau saya memang tempat saya saya sangat marah dan memang kalau kalau saya satu pemimpin di situ saya akan buat secara aman minta permit saya tunjuk perasaan di pangkilan. kilang. Mm -hmm. Saudara Azmi, maybe next step of action apa yang perlu dilakukan? Jikalau ini boleh menimpa terhadap 500 pun duduk mm. di mana kerajaan negeri tidak ambil peduli, ianya juga boleh menimpa kepada rakyat-rakyat yang lain. Tadi mm. Jadi sebab itu kita perlu sensitif. Dan sebab itu saya sarankan orang-orang seperti Prof Maketab ini mm. perlu lebih kehadapan. Sebab mereka dikatakan orang pakar dalam bidang alam sekitar sepatutnya lebih kehadapan. Mm. memberitahu rakyat. Mungkin kita macam orang biasa, Alim Nozi tak nampak tau. Ya. Apa kesannya 10 tahun akan datang? Tapi promaik kita dia nampak 10 tahun akan datang. Jadi sebab itu dalam kita menyalahkan rakyat biasa, hmm. kita juga perlu menyalahkan promaik kita. <laughs> sebab orang yang bakar dalam alam sekitar. <laughs> perlu dikatakan lebih <laughs> vokal dalam oh. perkara ini. Baiklah wow. hmm. Nozi uh, rasa itu kesimpulan daripada kedua-dua ahli panel kita dan uh, kita sudah pun sampai ke penghujung rasangan hmm. di mana topik ialah uh, yang kita membincangkan mengenai isu alam sekitar. Hmm tumpuan kita malam ni Uh, kilang mm -mm. di Sungai Kita Lengu. mengambil satu mm. contoh tapi kita mengharapkan uh, yang insiden ini akan memberi pengajaran kepada seluruh rakyat Malaysia mm -hmm. yang sebenarnya kita boleh bertindak dan sekiranya pun kita melalui jalan halal dan mm -hmm. tidak mendapat perhatian daripada pihak berwajib mm -hmm. kita boleh melakukannya secara masyarakat yang civil mm -hmm. dan mengambil tindakan uh, mungkin dari sudut uh, alternatif seperti yang telah diberitahu oleh kedua-dua ahli panel kita. Baiklah well, terima kasih sekali lagi kepada Profesor Dr. Maketab Muhammad dan saudara Azmi Hassan yang sudi meluangkan masa bersama saya Jawab malam ini. Jadi saya kira itu dahulu untuk malam ini bagi pihak kru penerbitan, terima kasih atas perhatian anda dan sehingga kita jumpa lagi minggu depan. Saya, saya Halim Muhammad dan saya Nurzifa Pancik. Salam hormat dan selamat malam. Assalamualaikum.